Assalamualaikum and hi. Hari ini kita nak check yang constitutional isomer, chain isomer, positional isomer dengan juga functional group isomer yang awak dah buat. Kita akan tengoklah jawapan kawan awak ni okey ke tak okey. So ini antara contoh jawapan yang kawan awak dah bagi kat saya. Untuk soalan C part practice question number 1, dia nak buat chain isomer. Kalau ikutkan yang ni salah. Okey. Sebab apa salah? Yang ni ada 1, 2, 3, 4. So, awak ada parent sebanyak 4 carbon. Dan dalam kes awak buat sekarang ni, yang ni pun remain sebagai 4 carbon juga. Untuk chain isomer, the parent tu kena berubah number of carbon dia. Tukar kepada 3 ke, kepada 5 ke, macam tu. Okay? Dan yang ni pun salah juga sebab yang ni carbon awak tak cukup hidrogen. So, salah dekat sini ya. Dan di sini positional isomer yang ni betul sebab OH group awak daripada carbon nombor 1 awak ubahkan OH group awak pada carbon nombor 2. So pada 1 tukar kepada 2 position dia. So yang ini betul boleh dapat 2 markah. Functional group isomer yang ini awak ada OH, ada alcohol dan sekarang awak tukar yang ini memang salah habis. Carbon tak cukup 4. 1 carbon tak cukup 4. Kemudian bilangan hidrogen awak tak sama kiri dengan kanan, so salah lagi. Bilangan oksigen pun salah juga. Awak ada 1 sahaja oksigen tapi awak buat sampai ada 2 oksigen. So salah dekat sini. Okey. Kita tengok lagi yang lain. Yang ni awak bagi kecil saya kan. Yang ni tak nampak sangatlah. Yang ni adalah awak nak buatkan chain isomer. So sini ada 4 carbon. Yang ada C double bond C dan sekarang kawan awak tukarkan kepada 3 carbon dan ada 1 branch. Okey, yang ini betul. Daripada 4 tukar kepada 3 parent chain dan ada 1 branch. So betul kat sini. Yang ini adalah positional isomer. Awak ubahkan daripada carbon ni C double bond C pada carbon nombor 1 dengan nombor 2, awak ubahkan kepada carbon nombor 2 dengan nombor 3. So the position of the double bond dah berubah sekarang. So yang ni pun betul, pandai. Dan ini functional group isomer, awak tukarkan daripada alkene kepada cycloalkane yang awak buat ni. So yang ni pun betul, pandai. Dan yang ni yang B pula, kita akan tengok 1, 2, 3, 4. Ini adalah parent kita. Dah awak tukar 1, 2, 3, 4. Kalau ikutkan apa yang awak buat, sama sahaja. Sebab parent kita remain sebagai 4 carbon. Dan awak tak melakukan perubahan apa-apa pun. Position pun tak berubah. Memang tak ada apa-apalah. So yang ni salah kat sini ya. Dan yang ini functional group isomer, yang ini 1, 2, 3, 4, positional. So sekarang apa yang kawan awak buat ni salah sebab tak ada apa-apa yang berubah. 1, 1 kat sini, nombor 2 ada branch 1, yang ni pun nombor 2 ada branch 1. Carbon nombor 3 ada branch 1 kat bawah, nombor 3 sini pun ada branch 1 kat bawah. Yang ni nombor 4 macam ni, yang ni pun sama. So kalau ikutkan ni, positional isomer salah. Kau buat functional group ni apa ni? Ini group apa group ni? Okay. Dan yang ni functional group isomer tak ada. Betul. Sebab kita adalah alkene biasa, tak ada apa functional group isomer. Okay, seterusnya yang ni chain isomer yang kawan awak buat. Yang ni betul juga. Yang ni daripada alkohol yang ada 4 carbon. Betul. Tapi sekarang awak buat kepada ada 3 carbon. Kalau ikutkan ni betul lah. Tapi tak cukup bilangan hidrogen di sini. Carbon di sini kena cukup 4. So kena ada hidrogen. Kalau ikutkan dari segi parent tu betul dah. Tapi structure ni salah pula sebab tak cukup hidrogen. Yang ni positional isomer, so yang ni betul daripada carbon nombor 1 tukar pada carbon nombor 2, betul. Position daripada 1 tukar pada 2. Functional group isomer, awak tukarkan gambarnya mana, so kalau dalam assignment salah lah hilang markah dah awak ni. Kepada ether, so salah ether kat sini ya, E-T-H-E-R. Ether pandai, dia ada C-O-C macam tu, itu adalah ether. Okay. Seterusnya yang ni,
chain isomer, oh, awak dah letak condense. So yang ini ada 4 carbon longest chain. So sekarang awak tukar kepada 3. So yang ini betul. Oh, yang ini ada double bond ya. Tadi tak perasan ada double bond ke tak. So ini cukup 4. 1, 2, 3, 4. 4 dia punya bond keliling carbon. So cukuplah kat sini. So ini betul. Positional isomer yang ni pun pandai. 1, 2 dia ada explain kat sini dah. Yang ni tukar kepada 2 dan 3. Tapi tak cukup hydrogen. So salah jugalah structure ni. Okay, kalau ikutkan position dari segi position tu betul. Tapi structure salah, tak cukup hydrogen. Yang ini awak tukar 1, 2, 3, 4. Pandailah. Yang ni betul. Tapi kalau awak cukupkan hydrogen. Yang ni masalahnya awak tak cukupkan hydrogen. So salah lah pula. Okay. Betul cara awak buat. Dapat cyclo tapi tak cukup hydrogen. Hidrogen jadi salah. Okay, kau malas sangat tulis, salah lah. So yang ni chain isomer, yang ni ada branch, ada 2. Awak tukar kepada linear, total ada 6 carbon. Yang ni pun ada 6 carbon totalnya. Cumanya yang ni parent dia sebanyak 4 carbon. Dan yang ni parent dia sebanyak 6 carbon. So betul kat sini. Positional isomer, yang ini 1, 2, 3, 4, 5. Awak ni salah eh. Yang ini awak ada branch pada carbon nombor 2 dengan nombor 3. Dan sekarang ni apa yang awak buat adalah awak jadikan dia sebagai longer carbon chain. So kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Yang ini adalah parent kita. Dan awak jadikan ini sahaja sebagai substituent. So di sini, yang ni, yang awak buat ni, ini macam jadi chain isomer. Bukan positional isomer. Saya faham apa yang awak buat ni. Awak tukarkan yang branch di sini kepada atas ni kan. Awak buat macam tu. Tapi salah eh. Tak boleh. So apa yang awak boleh buat, awak tukar position ni. Position metal yang ini. Metal yang ini. Tukarkan kepada bawah ni ke. So nanti nama dia akan berubah daripada 2, 3 dimetal butin. Awak akan dapat 2, 2 dimetal butin. Okay. Kalau perhatikan number dia berubah. Pada position nombor 2 dengan nombor 3 ada 2 ketul metal group attached pada butin punya parent. So sekarang dah ada 2, 2 dimetal punya group ni attached pada carbon nombor 2 of butin. Itu maksudnya. Yang ini tak ada salah lah. Okay. Dan seterusnya, yang ini C double bond C, yang ni okey nak buat chain. So yang ini betul, cukup. Yang ini nak tukar position, salah. Yang ni carbon nombor 1, nombor 2. Dan yang ini adalah carbon nombor 1, nombor 2 lagi. Cara kita kira adalah kita kira daripada kiri ataupun kanan. Kita akan kira daripada mana yang cepat sekali jumpa functional group ataupun substituent. So kali ini kita kira daripada kanan kan, 1, 2, 3, 4. Tapi di sini kita akan kira daripada mana yang paling cepat jumpa substituent ataupun functional group. So kita akan kira daripada belah kiri, 1, 2, 3, 4. Okay. Dan yang ini adalah functional group isomer. Engkau ni tak ada label lah, malah benar. So ini betul untuk functional group isomer lah. Okay. Dan yang ni seterusnya. Yang ini awak buat expanded. So awak buat chain isomer dia. Betul. Ada 3. Yang ini betul juga. Position 2, 3. Dan ini adalah cyclic. Pandai. Dan yang ini awak buat part B. 1, 2, 3, 4. Okey, buat chain isomer. Tukar daripada 4 carbon. Yang ini jadikan sebagai 5 carbon. Daripada asalnya ada 2 branch, awak jadikan kepada 1 sahaja branch. Betul, pandai. Positional isomer, jangan jadikan, ni eh, salah yang kat sini, awak tukar CH3 dekat carbon hujung sekali. Jangan sesekali tukarkan awak punya substituent, letakkan dia pada carbon yang hujung sekali. Jangan letak di sini. Jangan letak di sini. Sebab so, bila awak letak macam tu, apa yang akan berlaku adalah kita akan kirakan ni sebagai the longest carbon chain awak. Starting kira parent, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini adalah the longest carbon chain kita. Dia tak dikira sebagai substituent lah.
Okay, so nanti kita akan check number dia lah nanti. So yang ni salah lah ya. Yang ni betul, tak ada. Okay, seterusnya yang ini adalah untuk expand. Awak buat lagi. Spender alkohol buat chain isomer 4 karbon jadi 3 karbon, betul. Yang ini betul juga. Karbon nombor 2, karbon nombor 1, betul. Yang ini check balik yang ni. Kalau buat CH3 ni, C awak kat sini, 2, 3, H ada 3. Lepas tu link pula dengan CH yang ada 2. Lepas tu ni link dengan O. Eh, tak lah. Ni awak link dengan O. Sekejap eh. Awak link dengan O kat sini kan. Carbon awak ni ada 1, 2, 3, 4, 5 bond. So, terlebih. Carbon kena ada 4 saja. So, salah dari the structure. Tapi kalau ikutkan, saya faham lah apa buat. Awak buat ether ni betul dah. Okay. Seterusnya, yang ini buat chain isomer. Betul juga. Daripada 4.3. Yang ni positional. Betul juga. Functional group. Yang ni pandai pun. Kena duduk tengah-tengah awak cakap. So, betul. Yang ini. Okay, dan yang ini pula awak buat 1, 2, 3, 4. Pandai kat sini. Awak buat chain isomer longest. Dapat kat 6 terus. Betul. Position isomer boleh. Macam saya tunjuk tadi awak dapat 2, 2 dimethyl. So, ini check balik. Ni awak tak ada. Yang ini change methyl group. So, yang ni. Awak ni yang ni ke? Saya rasa awak ni terbalik ni. Yang tiada ni awak ni meniru ke? Yang ni, yang tiada ni adalah untuk functional group isomer. Positional ada. Ni awak buat positional. Ada positional. Check balik ya apa dia awak buat ni. Okay. Yang ni pula awak buat linear. Okay. Betul. Ni betul ada branch. Jangan letak pandai pun tulis. Okay. Positional semua. Position of the functional group. Okay, pandai. Tak boleh letak dekat ujung situ sebab nanti nama juga sama. Jadi sama dengan asal. Pandai pun. So, ini betul. Functional group isomer daripada alkene tukar kepada alkene. Pandai. Okay. So, nanti apa-apa hal. Kalau tak faham juga, tanya saya. Okay. Bye-bye.